Menjadi seorang pendidik ternyata bukanlah sebuah pekerjaan yang mudah. Tidak hanya memerlukan ilmu pengetahuan dalam sebuah subjek mata pelajaran, ia juga menuntut perasaan cinta terhadap golongan kanak-kanak dan remaja selain sikap dedikasi serta komitmen yang tinggi. Pekerjaan guru boleh dikatakan amat bersesuaian kepada mereka yang gemar bersosial dan membantu insan lain. Kali ini, Yabotek ingin kongsikan kepada anda senarai 4 orang selebriti wanita Malaysia yang pernah memegang peranan sebagai guru sebelum menempuhi dunia glamour. Barangkali ada yang masih belum tahu bahawa usahawan selebriti popular ini pernah berkhidmat sebagai seorang guru sekolah dalam tempoh 12 tahun. Lama bukan? Yang pasti, kreator Vida yang kelakar dan bersahaja barangkali telah menjadi penghibur buat murid-muridnya. Adibah yang merupakan artis seboboleh ini pernah menjawat tugasan pendidik sekitar tahun 1993. Beliau juga adalah guru bagi mata pelajaran Bahasa Inggeris di sebuah sekolah menengah Taman Datuk Keramat, Kuala Lumpur. Lisa juga antara yang tidak ketinggalan memainkan peranan sebagai cikgu walaupun hanya sebagai guru sandaran sewaktu mengajar di sebuah sekolah yang terletak di Kuala Lumpur. Isteri kepada penyanyi Yusri Abdul Halim ini menjayakan kerjaya berkenaan sekitar tahun 2003. Pelakon comel ini pernah menjadi tular sekitar tahun 2015 sebelum mendapat peluang berkecimpung dalam bidang seni. Ketika itu, beliau yang mendapat pendidikan dalam bidang pendidikan bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua membuat latihan praktikal sebagai guru di sebuah sekolah dan viral dengan nama Cikgu Aisyah. Sekadar itu sahaja dulu maklumat dan info yang dapat kami kongsikan kepada anda. Jangan lupa subscribe channel kami untuk lebih video yang berinfo.